Yo, what up guys? Welcome back to another video. Okay lah, kita move on daripada semalam. Tak apa, tak dapat mesej pun tak apa. Yang penting hari ni kita akan review. Saya nak try Bernardo Silva. Saya baca komen baru, saya perasan yang Bernardo Silva ni korang cakap dia ada double touch. Jadi kita akan try double touch stunning guna Bernardo Silva. Yang ni kad terbaru dia kat POTW UCL. Okay, playing style dia creative playmaker. Kita boleh letak dia dekat AMF. Memang dia punya apa tu, position kat AMF kan. Kita tengok statistik dia dulu. Ball control 96. Mana saya nak tengok dia punya finishing. Finishing 80. Set piece taking dia 86. Dia pun boleh ambil corner juga ataupun free kick ke 82. Kalau korang nak tahu player tu boleh ambil free kick ataupun corner kan, korang tengok dekat set piece taking dia. Kalau tinggi kira boleh ambil lah tu. Okay, speed agak kurang, tapi acceleration dia ada. Kiki power 84, balance 95, stamina ada 91. Jadi kita boleh main full game guna dia. Whip accuracy dia medium. So dia kaki apa? Bernardo Silva kaki kiri. Okay, jadi saya akan tukar dia dekat bla KDB sana. Okay, player skill dia, korang nampak guys tu ada double touch Bernardo Silva yang ni. So kita boleh try dia punya double touch, lepas tu try stunning shot. Oh, dia ada pinpoint crossing juga sebab dia boleh main RMF juga. Okay, kita letak dia dekat belah sini. Kita ni nak full macam City, tapi ada Nabri dengan Neye je tak cukup. So tak apa, let's go. Kita terus versus user match. Kita try stunning shot daripada Bernardo Silva. Let's go. Okay, kita jumpa opponent. Let's to the go. Let's go, Bernardo Silva versus dengan France. Ayu. Okay, Bernardo Silva, semua player nice condition. Alright, kita lawan dengan 4-2-1-3. Dah ada Messi geng. Messi tu lah yang saya nak geng. 1-0-6 bye. Kalau tambah manager Xabi Alonso, tak apa, santai. Kita guna Bernardo Silva aje. Okay. Bismillah. Kita bantai sikit Messi. Yang semalam saya tak dapat tu. Okay, Bernardo Silva. Santai. KDB. Dapat satu golu. Kita dapat menang lu. Geram pula lah saya tengok Messi tu, geng. Okay, 1-0. What a pass from KDB. Start terus. Okay, nice. Ingat terus start tadi. Aldair semua dah ada. Baik. Alvarez santai sana. Alah, silap. Okay, sini. Silap lah. Terlepas Rodri kita please. Nope. Please. CB kita laju. Lambat sangat dia nak ni. Dia nak shoot tadi. Okay, nice. Bernardo Silva. Cruyff dia. Bernardo Silva. Sana. Lawa. Foden looking understandably energized after his goal. Speed lu. Tergesa-gesa lah saya passing. Cruyff. Nice. Tepi. Baiklah Foden. Santai lu. KDB. Bernardo Silva. Double touch bang. Double touch kau double dash pula. Nice. Okay, Foden. Nampaknya Foden je yang perform. Santai lu. And it's Cruyff. Baik. Passing. Foden. De Bruyne pops him off it and wins back the ball. Ui. Foden, nice. Foden carry my MCT. Nice. Baik. Masuk dalam lah Bernardo Silva. 1-0 here just before the break and it looks as though it's going to stay that way. Silap. Tak apa, dia sempat buat skill.
Messi, Messi mahal. Terlepas bola. He has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner. And just maybe there he overdid it slightly and should have released it. Foden. The support was arriving quickly. It's your ball, Foden. Foden. Santai. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Eh. Alah. Okay, fokus ke Bernardo Silva balik, geng. Seperti kita menang dulu. Kita menang dengan Messi 106 usah sikit. Mana Messi 106. Let's go. Ni kalau Bernardo Silva saya score ni, saya buat muka Bernardo Silva, lepas tu sebelah Messi tu. Alah, loading lah abang ni main. Alright, stand by Bernardo Silva. Okay, duduk je depan tu. Mana Messi? Nice. Okay. Ball's gone astray. Well seen. Saw that coming. That's Bernardo Silva. Ya Allah, bagilah sana tu. Gnabry dah lari dah. Oh, nice. Okay. Wih, tak sampai. Doku. Baiklah. Tepi sana dulu. Gnabry. Gnabry Silva. Double touch. Oh, Bernardo Silva. Itu yang kita nak, geng. Itu yang kita nak. Double touch stunning. Terkejut, mat. Terus masuk dalam tu. Mana Messi? Where's Messi? Ah, dapat lagi. Kena mental lah opponent. Okay, santai. Foden, let Foden. Double touch. Goal. Dua gol begitu saja. Memang saya letak muka Bernardo Silva, muka Messi. Messi 106. Jangan dia keluar game sudah. Jangan dia keluar game sudah, geng. Alah, ni dah main-main dah ni. Sekejap, saya bagi dia satu gol lah. Ni gaya-gaya. Ah, nampak. Aduh, koyak pula dia. Ha, bagilah Messi tu skor. Okay, bagi free kick kat dia. Tu lah saya malas, geng. Tak tahu lah kalau saya tengah review player kan. Tengah sedap pula gameplay tu, takut dia keluar game. Ah, ha, jadi tak banyak dia punya masa tu. Konten saya tak panjang. Ah, ha, baru ni main tak apa lah. Kita bagi minit 80 dulu. Ah, ha, gol please. Okay, tak apa. Santai. Oh ya, ada Messi 106. Manager Xabi Alonso. Takkan macam gini kot, man. Ah, bagi hat-trick lalu. Tak bergerak. Ni kes beli akaun lah ni. Ah, dia standby nak keluar dah tu. Thank you, opponent. Thank you. Nanti ada gambar loading kat so. Nanti ada gambar loading. Cari cakap saya, geng. Dah tak bergerak. Okay, nice. Kita bagi dia satu gol lah. Eh, sayangnya. Bagilah fight sikit. Ah, goal. Please goal. Okay, Pirlo. Saya tak tanduk. Alamak. Wih, kena tiang. Nice. Okay. Baik. Sini. Oh, that's a key interception. Santai. And that is as far as they're going to go. Ha. Oh, good read. Ni dia beli akaun ni, geng. Yet another to add to football's endless list of crap. Alah, tak lepas pula. Okay, terima kasih bang main sampai habis game. If only the pass could have completed its journey. Okay. Ambil satu gol. Okay, nice. Bagi balik. Can he spark a counter here?
Ronaldo. Okay, Messi, go. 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 Pancing. Okay, dapatlah gol. Selep, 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 selep. Okay, Bernardo. Naik, geng. Dah agak dah. Benda yang kita semua expect apa akan jadi. Tengok gameplay dia pun tahu macam mana tadi. So, hat-trick by... Okay, walaupun goal hat-trick dia tu goal free tapi still outside the box, geng. OP, OP, OP. Mentang-mentang tapak Messi kan, cakap OP kan. Tapi still lah, still sedap sebab dia ada double tight. Okay, you won. Thank you. Okay guys, itu sahaja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.